Jika kita telah memasuki zaman anak, dan Yesus Kristus menjadi penyelamat kita, nama Yesus Kristus ialah nama penyelamat, dan kita harus menyelesaikan misi saksi Yesus Kristus. Mengapa begitu? Ini karena zaman Bapa telah berakhir. Maksudnya zaman Bapa mempunyai had masa. Kemudian, pada zaman anak, selepas Yesus Kristus datang ke bumi ini sebagai penyelamat, nama penyelamat ialah Yesus. Baptisan dan doa harus dilakukan dalam nama Yesus. Dan kita harus memenuhi peranan saksi Yesus. Kalau begitu, pada zaman Roh Kudus, kita harus menjadi saksi siapa? Bukankah kita harus menjadi saksi nama baru? Ia bukan nama Yehova atau nama Yesus, tetapi nama Roh Kudus. Nama baru Yesus harus dinyatakan sebagai nama penyelamat. Ramai orang yang datang ke gereja kita buat kali pertama, selepas menerima kebenaran berkata, "Kenapa Anda tidak berdoa dalam nama Yesus, tetapi dalam nama Kristus Ansang Hong?" Segala-galanya adalah baru dan pelik. Ia pasti berasa asing. Pada zaman anak, orang Yahudi gagal menerima Yesus dan akhirnya menyalibkannya. Mereka berkata, "Tiada penyelamat selain daripada Yehova." Jadi, dapatkah mereka percaya kepada penyelamat yang datang dengan nama Yesus? Dalam buku Yohanes bab 10 ayat 30, Yesus berkata, "Aku dan Bapa adalah satu. Akulah Tuhan." Akibatnya, mereka cuba melempar batu kepada Yesus. Bayangkan Anda dalam kedudukan mereka. Kenapa mereka berbuat demikian pada masa itu? "Aku akan percaya serta-merta jika aku berada di sana," kata ramai orang. Namun, semua orang hidup dalam persekitaran yang sama dengan 2000 tahun dahulu. Walaupun Tuhan datang ke bumi dalam badan, mengajar kita dan bersama dengan kita, bagaimanakah orang melihat Tuhan? Sama seperti yang dikatakan Alkitab, walaupun Elia atau Mesias datang, manusia berbuat sesuka hati kepadanya, menganggap dia sebagai orang asing. Namun, bukankah kita harus iman seperti Petrus dan berkata, "Kepada siapakah kami akan pergi? Engkau mempunyai kata-kata hidup yang kekal?" Kemudian, kita perlu mengambil masa untuk memeriksa soalan, mengapakah kamu tidak berdoa dalam nama Yesus? Sebelum Yesus datang ke bumi ini, ada nenek moyang iman seperti Nuh, Abraham, Elia, Ishak, Yakub, dan ada juga ramai orang yang percaya. Anda fikir mereka berdoa dalam nama siapa? Saat itu Yesus belum datang. Mereka semua berdoa dalam nama Yehova. Namun, selepas Yesus datang ke bumi ini, orang mula berdoa dalam nama Yesus. Jadi, apakah yang akan difikirkan oleh orang Yahudi yang telah berdoa dalam nama Yehova tentang orang kudus Yesus apabila mereka berdoa dalam nama Yesus semasa ibadah? Mereka ialah sebahagian daripada mazhab orang Nasrani. Bagi mereka, hanya Yehova ialah Tuhan, namun orang kudus Yesus berdoa dalam nama Yesus. Jadi, menurut mereka ia sangat pelik. Namun, bukankah ini semua dijelaskan dalam Alkitab dan ajaran para nabi? Juga, bukankah Tuhan sendiri datang ke bumi ini untuk mengajar mereka kebenaran ini? Sekarang mari kita lihat situasi sebelum itu melalui buku Mazmur bab 116. Ayat 4. Tetapi aku menyerukan nama siapa? Nama Tuhan Yehova. Dalam nama siapakah orang harus berdoa pada zaman Bapa? Pada masa itu, berdoa dalam nama Yehova menjadi satu-satunya saluran, yang melaluinya semua doa kita dapat disampaikan kepada Tuhan. Namun, apabila masa berubah menjadi zaman perjanjian baru, Yesus menyuruh kita untuk berdoa dalam nama siapa? Mari kita lihat buku Yohanes bab 14 ayat 13. Dan apa juga yang kamu minta dalam namaku, aku akan melakukannya. Marilah pergi ke bab 16. Mari kita lihat bab 16 ayat 23.
Dan pada hari itu kamu tidak akan menanyakan apa-apa kepadaku. Aku berkata kepadamu, sesungguhnya segala sesuatu yang kamu minta kepada Bapa akan diberikannya kepadamu dalam namaku. Sampai sekarang kamu belum meminta sesuatu pun dalam namaku. Mintalah maka kamu akan menerima, supaya penuhlah sukacitamu. Yesus berkata, sampai sekarang kamu belum meminta sesuatu pun dalam namaku. Kalau begitu, mereka berdoa dalam nama siapa? Mereka telah meminta rahmat dan berkat daripada Tuhan dalam nama Yehova. Tetapi apakah yang Dia katakan yang harus mereka lakukan sejak itu? Dia menyuruh mereka untuk meminta segala-galanya dalam nama Yesus. Inilah titik rujukan untuk membezakan zaman Bapa dengan zaman Anak. Pada zaman Bapa, barang siapa yang berdoa dalam nama Yehova dapat menerima jawapannya. Pada zaman Anak, barang siapa yang berdoa dalam nama Yesus dapat menerima jawapannya. Pada zaman Roh Kudus apabila kita hidup sekarang, dalam nama siapa kita harus berdoa untuk menerima jawapan? Ialah nama baru. Ia bukan sebarang nama baru, tetapi nama baru Yesus. Bukankah nama Kristus yang datang kali kedua ialah nama Roh Kudus pada akhir zaman Roh Kudus? Apabila kita berdoa dalam pergantungan pada nama itu, kita dapat menerima jawapan. Kita tidak hidup pada zaman Bapa atau Anak, tetapi pada zaman Roh Kudus. Kalau begitu, orang yang menerima iman, yang disediakan oleh Tuhan pada zaman Roh Kudus, akan mendapat keselamatan dan memasuki kerajaan syurga, bukan? Kita harus menjadi orang yang memberitahukan Kristus An Sang Hong kepada ramai orang, kerana Dia datang ke bumi ini untuk menyelamatkan zaman ini. Dengan ini, saya tamatkan khutbah. Sekian, terima kasih.